Ты! Эй! Бук то убрат, я! Та! Карна! Та! Та! Чем? Kira tu apa yang? Lihat luar langsung ya, ada ang ya. Oh, Allah tak kencang hidung. Kau hei, oh Allah tak bang. Ya, kau yang. Hei an, anak. Res kemat, kawan aku, eh. Tata, res kemat, res bang. Eh, kene, kawan ti bang. Aha. Tata. Hey, mana? Alat ni reme. Bang. Kat, cek me. Tata. Ana. Tata, naya cem, ah, oh, kena, kawan, cebur, eh, cai absanya, eh, absanya rumit, kira-kira mau apa, kawan, eh. Tata, tiba, eh, kawan, eh. Abdai, oh mikir, bang, hey, jos, bang timong, hey kar timong, hey kar, tata hantar saya mana, hey, buat ti, hey, tata melap. Kawan, bungdang. Pelap. Hey, cawan setiang hai setiap ding miskar lewat. Kawan rak bung kawan. Hey, ada. Tadi dia. Besar dia. Hey, wan. Dapat tay. Dah. Hei, kawan rak bang. Hei, kawan rak. Bang era aku belum ikut lale. Tata, ekman. Tata, hei, tajam. Dewa tahu bang kenai. Kau. Berbeza bang. Tata, sini. Pusat tay bang. Tata. Kawan hadin bang. Kawan putih. Tata kene. Eh, berbeza. Oh, jas. Kamu terat ti. Karang bak duit ni. Terat duit ni. Eh, ta. Eh, terbuat aja tiak kerja nak kencang. Tama. Ha. Berdiri ya, pada. Baik. Hey, kena bang. Diam ni biar mah. Kawan, bang. Tata. Tumalap. Tak, anak mi ayek salam cheese. Tata.
Pelap, pelap, pelap. Alarimong, hey, alarimong, hey, dong, perabot kau, kemat, kemat, alarimong. Hah, ni alar lepas dia. Kini, kini, kini. Ah, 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 Kau irat minti. Mia irat nanti ya. Hey. Minti ni. Tak ada way. Tato. Ayo kemat. Kini bong kini kini. Jema. Tato. Ayo. Ayo dibuna. Isu bercakap. Hey. Hey, perah, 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 hey, kamera. Kudang. Eh, labre, yang gue biap. What? Oh, dia buah. Cuy, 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 kong. Gue nak cat dan bengkuin, rah. Ta, badin, hey. Ta, ayo kemat. Ta, cuy. Ah, ibu nak. Cya. Kong, kong, cuy, hey. Ta, hey, kau, pet, ta, perlap, ayakwar, ta, jam, ayakman, senang, ah, jam, ayak, ta, ta, ha, kelabu, awai, ayakman, kene, ah, cuma terap kelip lah, ta, ayak, ayak. Aha, aiti cuy, tu buru dilut. Ta, kene, hey, kene, kawang. Gol, gol. Aku. Hati nalar yang tunggu itu. Saya kuti. Ta, ayamai. Cur. Ta, ya. Tersasa, Han. Jom. Hei, sorry. Hei, sorry. Hei. Asik. Ah. Kajing bak. Tak. Tengang gedur. Tak. Gede, bong. Aha. Abdel. Lerti. Ayo. Tak, anak tu sahaja. Tak, kena. Tak, aha. Tak, kena. Ini tu apa ni? Kena. Tau. Hei, cabung. Wah. Kemana. Tau, ayo. Cuma, tan. Tau. Hei. Cek. Tau. Cek. Tau. Hei, kemana. Ta. Kawang. Kunjam dia alam nang tu. Hei. Mensa le yang ne ro dia. Ta le be je tu bro. Oh dia. Hei, apa itu? Ta wat tep nang lejang, ta tep. Ya, tep nang tu. Hei, terang. Ya, kawang. Biar. Tuh. Hei. Ya.
Thank you.
Kom och kvart med. Det vet vi klänge. Yeah.